Assalamualaikum dan selamat berjumpa lagi ya. Okey, kali ni saya nak share dengan tuan-tuan cara untuk kita tut pokok limau ah. Okey, dekat depan saya ni, ini adalah pokok limau madu cokun. Yang mana saya nak biarkan dia untuk keluarkan akar pada batang dia dan pindah ke dalam polybag. Seterusnya boleh pindah ke lapangan. Okey, kaedah yang saya gunakan adalah kaedah tut menggunakan habuk kayu. Macam ni ya. Okey, ini saya dah buat tadi. Saya nak biarkan untuk dia keluarkan akar lah. Okey. Kita kena sediakan ni tali plastik putih. Jangan guna plastik warna hitam. Nanti tak nampak akar dia keluar. Okey. Dan kita kena ada ni lah pisau untuk kita kikis kulit bahagian yang kita nak balut tadi tu. Dan seterusnya medium, sama ada kita nak guna tanah boleh, kita nak guna hampas daripada sabut kelapa pun boleh, campuran kokopat pun boleh. Tak kisahlah, janji benda tu dia boleh simpan air dan boleh senang akar tu nak keluarkan apa ni, keluarkan akar lah kat situ. Okey, macam mana kita nak pilih dahan ataupun ranting yang sesuai untuk kita buat tut ya? Okey, mesin ni saya nak tunjuk. Okey, ni contoh. Kita pilih sama ada yang ada dua ni, yang ada dua ranting ni. Ya. Kita ambil bahagian bawah ni, kita buang daun di bahagian bawah ni. Cuci dia. Senang kita nak kikis dia dan senang kita nak balut nanti. Jangan balut dekat dengan cabang-cabang ni. Nanti nak bungkus pun susah. Kita cari lebih kurang dalam satu jengkal daripada last cabang ni. Okey, kat sini kita buatlah. Okey. Kita boleh guna apa saja untuk kita buang dia punya kulit ni. Okey, berapa banyak kita nak buang kulit? Okey, mari kita tengok saya cara yang saya buat ni. Kita kelarkan keliling dia ni supaya senang kita nak. Kita hiris dan kita buang. Pastikan habis. Jangan tinggal kulit dia, nanti tak jadi ya. Okey, pastikan kulit tadi tanggal lah. Keliling ya, jangan tinggal langsung kulit. Kalau tuan-tuan ada alat yang nak buang kulit ni lagi cantik lah. Senang, dia jual kat Shopee. Okay, kemudian kita cuci. Jangan ada tinggal pun sedikit pun warna kehijauan ni. Okay, saya suka guna kain kasat ataupun guna kertas pasir supaya senang nak cuci. Okay, dah macam ni saja. Berapa banyak nak potong? Tengok lebih kurang dalam satu ruas. Okey, satu jari, satu inci lebih kurang lah macam tu. Okey, dah. Kemudian kita cari plastik dia kan, barang yang kita nak bungkus tadi. Okey. Ya, kat sini. Ya, saya guna ni. Masukkan kat sini. Okey. Kita letak plastik ni. Kalau tuan-tuan nak beli yang pembungkus tu pun boleh, tapi kos tinggi lah. Kalau nak buat sikit-sikit tu okey. Kalau nak buat banyak, main ratus-ratus, memang kena guna plastik macam ni lah. Ok, kemudian kita perketatkan dia, ikat menggunakan tali plastik.
Okey. Dah siap. Okey, berapa lama? Okey. Berapa lama kita nak pastikan dia keluar akar? Okey, kita boleh ulang balik tengok kat sini dalam tempoh 40 hari. Bila 40 hari tu sebenarnya dia dah keluar. Paling baik 2 bulan betul-betul baru boleh pindah. Okey. Macam mana kita nak pindah? Kita kena potong bahagian sini. Bila kita dah nampak akar dah keluar, dah banyak akar keluar, ada akar kecil yang keluar kan. Mula-mula dia akan keluar akar yang besar sikit, kemudian akar yang kecil. Okey, bila akar kecil tu dah keluar, baru kita potong. Potong dia, jangan potong bahagian bawah ni. Biarkan panjang sedikit, 1 inci daripada sini, potong kat sini. Okey, dah potong, buka plastik, masuk kat dalam polybag. Okey, dah letak dalam polybag tu, kena siram lah. Jangan tak siram pula, nanti dia mati. Dan pastikan pokok ni duduk di tempat yang teduh. Bawah netting ataupun bawah pokok lah, supaya dia tak kena panas. Okey, bila dah terdedah pada panas ni, biasa daun dia akan jatuh. Kalau kita betul-betul jaga, memang daun dia takkan jatuh. Dia akan cantik macam ni je. Okey. Lepas tu tuan-tuan kena support lah dengan baja. Jangan banyak baja. Gunakan sekurang-kurangnya 5 butir saja NPK ya. Kemudian 2 minggu selepas tu guna lebih kurang 2 kali ganda, 10 biji macam tu lah. Dan seterusnya tengok keadaan pembesaran pokok eh. Okey. Ini adalah serba sedikit teknik untuk kita buat tut pokok. Sebenarnya ada sedikit lagi info tambahan yang perlu tuan sediakan bagi mengelakkan kerosakan daripada medium ni tadi, seperti semut dia sebenarnya suka gigit ni, dia akan tebuk-tebuk plastik ni kan. Tuan-tuan kena celup dengan racun, ataupun tuan-tuan boleh semburkan racun kat sini. Okey, sekian ringkasan daripada saya. Semoga ianya bermanfaat kepada anda semua. Berjumpa lagi di channel Encik Alain. Assalamualaikum dan salam sejahtera.